Terima kasih. Alhamdulillah. Ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahum wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala dapat kita bertemu kembali dalam siri ceramah Rampai Pagi. Dan saya juga sebelum ini ingin juga mengambil kesempatan untuk mengucapkan tahniah kepada pihak RTB atas sambutan 30 tahun. Dan semoga pada hari ini kita membincangkan mengenai meningkatkan kualiti ibadah. Semoga juga RTB akan meningkatkan kualiti perkhidmatannya demi untuk kepentingan agama kita, bangsa kita dan negara kita, insyaallah. Jadi seperti mana yang disebutkan tadi, insyaallah hari ini kita akan berbincang mengenai meningkatkan kualiti ibadah. Jadi untuk permulaan perbincangan kita ni dalam usaha meningkatkan kualiti ibadah, pertama marilah kita dulu memahami apa dia konsep ibadah itu. Setelah kita faham, maka barulah kita bincang macam mana ingin kita meningkatkan kualiti itu. Okey. Iblis menjadi kafir, ini sebagai kaitan kepada konsep ibadah. Iblis menjadi kafir bukan kerana ia menafikan kewujudan Allah Subhanahu wa taala, tapi disebabkan ia gagal meletakkan dirinya dalam kedudukannya sebagai seorang hamba Allah dengan mencabar kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Ini sesuai dalam firman Allah di mana Allah mengatakan, wa iz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah katakan, apabila kami perintahkan kepada para malaikat untuk sujud kepada Adam, maka mereka semua sujud kecuali iblis. Ila iblis, kecuali iblis. Maknanya iblis tidak mau sujud. Maka Allah kata iblis tu aba wastakbara, dia enggan, dia ingkar dan dia takbur. Dan Allah kata wa kana minal kafirin, dan adalah iblis itu termasuk dalam golongan orang-orang yang kafir. Jadi kenapa kafirnya iblis ini? Kerana bukannya menafikan kewujudan Allah, bukannya tidak tahu Allah itu Tuhannya, Allah itu penciptaan, dia tahu, dia mengaku. Tetapi kerana apa? Kerana dia engkar, dia takbur. Maknanya dalam segi konsep ibadah ketika itu iblis sudah tidak meletakkan dirinya sebagai hamba Allah yang sepatutnya iblis ini sebagai hamba Allah, dia patuh kepada penciptanya. Bila Allah suruh buat sahaja. Karena kita ini mesti ada kepatuhan kepada pencipta, karena Allah tahu apa yang terbaik. Ini seolah-olah iblis katakan, aku nak mau sujud ya Allah, aku nak mau sujud pada Adam, kerana aku rasa Adam ini sudah sesuai untuk sujud. Padahal Allah memerintahkan. Kerana tentu Allah lebih tahu apa sebabnya dan sebagainya. Jadi sebagai hamba Allah, sepatutnya bila Allah perintahkan kita, kerana dia pencipta kita, dia lebih tahu apa yang baik untuk kita. Jadi ikut sahaja, kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan nak cuba mencabar kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita cuba mencabar kebijaksanaan Allah, hukum-hukum Allah sebagainya, mulalah terjadi macam-macam yang tidak betul, sana salah, sini salah, macam-macam lah, hiruk-piruk, huru hara dan sebagainya. Kerana seolah-olah kita katakan, aku lebih tahu mentadbir, aku lebih tahu membuat keputusan. Sedangkan Allah katakan, ini caranya, maka ikutlah. Jadi iblis menjadi kafir bukan kerana ia menafikan kewujudan Allah, tidak. Ia tahu Allah wujud, Allah itu Allah, Allah itu Tuhan, tapi kerana ia engkar, kerana ia ketika tidak meletakkan taraf kehambaannya itu sesuai, seolah-olah dia mengatakan begini, aku mau independen daripada keputusan Allah. Jadi itulah iblis menjadi kafir, kan? Jadi dalam berbicara ibadah ini, kita kembali lagi kepada perbicaraan asal perkataan ibadah ini. Ibadah daripada perkataan abada, ain badal, yang memiliki pengertian penghambaan atau penyembahan. Ini sesuai di mana Allah mengatakan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Maknanya Allah kata, tidak aku ciptakan jin dan manusia selain untuk beribadah kepadaku. Jadi Allah kata, aku ciptakan semua makhluk ini, jin, manusia dan sebagainya, tujuannya untuk apa? Untuk beribadah padaku. Maknanya ibadah ini maknanya menjadi hamba-Ku yang taat kepada perintahku. Kerana
Allah adalah khaliq kita, Allah adalah pencipta kita. Jadi kepatuhan adalah kepada pencipta kita, kerana Allah lebih tahu apa yang baik pada kita. Jadi saya kaitkan dengan iblis tadi sebenarnya dia lupa sebenarnya ketika dia mencabar keputusan Allah, dia lupa bahawa kedudukannya sebagai hamba Allah yang sepatutnya patuh. Jadi bila dia engkar, aba wastakbara, dia enggan, dia engkar dan dia takbur. Dia kata aku lebih baik kepada Adam. Dia kata ana khairun min, dia kata engkau ciptakan aku daripada api, engkau ciptakan Adam daripada tanah, itu low grade-nya, aku api lagi tinggi, seolah macam ini takbur. Sedangkan dia tidak tahu Allah lebih mengetahui lagi. Jadi bila Allah suruh, Allah uji dia, lalu Allah sikit uji supaya sujud pada Adam, maka dia engkar. Maka ketika dia menjadi kafir, dia menjadi kafir. Jadi ibadah ini maknanya kehambaan, itu konsep kehambaan dan penyembahan, peribadadan kepada kita kepada Allah. Jadi ibadah daripada perkataan ibadah, di sanalah ibadah, perkataan ibadah daripada abadah, daripada kehambaan ibadah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dalam beribadah, sebenarnya dalam beribadah ini kita mendisiplinkan rohani kita tunduk kepada ketetapan Allah. Satu kemenangan menundukkan hawa nafsu dan runtunan godaan syaitan. Kalau kita lihat dalam hidup kita, dunia dan alam ini sebenarnya, dunia dan alam semuanya semua patuh kepada ketetapan Allah. Tengok cakrawala matahari beredar daripada timur ke barat, malam dan siang, semua cakrawala semua bumi berkeliling dikelilingi matahari dalam setahun. Kemudian dia berputar pula dalam taksinya dalam masa 24 jam, dan semua, dan badan-badan kita ini semua, macam mana sistem badan kita, sistem pernafasan kita, sistem usus-usus semua bergerak mengikut ketetapan Allah. Bolehkah kita kontrol? Contohnya lah, alhamdulillah kita kontrol denyutan nadi kita. Ya. Boleh kita katakan aku nak mau nadiku berdenyut selama 10 minit, boleh? Boleh kan, mungkin jalanlah gol lah tu. Tapi kita walaupun macam mana kita tetap kehendak Allah macam tu. Contohnya lah yang simpel, mata kita berkelip. Cubalah katakan saya mau berkelip sampai sejam, boleh? Kita tak boleh. Itu maknanya mata tu pun patuh kepada ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Cakrawala dunia semua patuh. Tapi yang dibagi Allah pilihan untuk patuh ialah rohani kita ini. Jiwa kita ni sama ada kamu patuh, itu yang Allah bagi pilihan. Tapi yang sistem lain Allah ingin bagi pilihan, maknanya semua kena patuh pada ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita cuba juga tidak mau patuh, maka akan terjadi kerosakan kalau pada sistem kita kah, sistem badan kita, sistem dunia dan sebagainya. Kalau kita mengatakan aku nak mau berputar 24 jam sebagainya, menahan kali, kalau mungkin menahan ini rosaklah sistem cakrawala dan sebagainya. Berarti semuanya patuh. Jadi Allah bagi ikhtiar pada kita, pada rohani kita. Ikhtiar ini Allah bagi pilihan. Sekarang ini Allah bagi pilihan, maka di sanalah Allah akan menilai kepatuhan kita ni. Jadi sebenarnya, jadi kalau beribadah ini kita cuba mendisiplinkan rohani untuk tunduk kepada ketetapan Allah, karena rohani itu dibagi pilihan. Jadi kalau kita berarti beribadah, satu kemenangan dalam menundukkan hawa nafsu, karena nafsu ni ingin supaya kita beribadah, dan juga godaan syaitan tadi. Syaitan, iblis tadi, dia cuba menyelewengkan kita daripada beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau kita dapat mendisiplinkan diri kita untuk beribadah, satu kemenangan kita. Dan saya terangkan tadi, sistem jasmani dan semua patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini tidak dapat kita pertikaikan perkara ini semua. Tidak pertikaikan. Jadi itulah sebenarnya sebagai permulaan pada pembicaraan kita hari ini, konsep ibadah itu. Apa dia konsep ibadah? Kemudian kita lihat lagi dalam ayat yang saya sebutkan tadi, Allah mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kuciptakan jin dan manusia selain untuk beribadah padaku, selain untuk melakukan peribadahan padaku. Maka dalam ayat itu Allah menerangkan berapa jam tadi perlu beribadah sehari semalam. Allah kata tujuan aku ciptakan jin dan manusia untuk beribadah. Maknanya Allah suruh kita beribadah 24 jam sehari semalam, 24 hours. Tapi kalau orang yang tidak faham konsep ini, ustaz ini sudah lebih, macam mana kan beribadah 24 jam, apalagi kerja lain macam mana tu? Ini dah lurus ni. Ini ajaran sesat ni. Jangan dulu, sebelum nanti dulu. Kita bincang dulu. Kerana dalam Islam kita tidak mahu ada konsep 50-50. Ini 50 ini ibadah, 50 ini bolehlah maksiat. Apa tu dalam Islam ni tak?
Itu tidak ada mau. Hidup ala amfibia, boleh dua alam ini dalam Islam. Kan ada yang Islam ataupun kamu menentang Islam. Atau Islam ini mau kita seluruhan sesuai dengan firman Allah, ya ayyuhallazina amanu khulud fi silmi kafah. Ya ayyuhallazina udkhulu fi silmi kafah. Wahai yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam kafah, keseluruhannya. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, dan jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Sesungguhnya syaitan itu musuh kamu yang nyata. Karena kalau kita ini kan 50-50, berarti kita bisa terperangkap dalam syaitan punya pengaruh godaan. Jadi Allah kita ini mau masuk fully, sepenuhnya 100% ke dalam Islam ini. Dan Allah suruh kita beribadah 24 jam. Macam mana kita beribadah 24 jam? Kita kena faham ni bahawa ibadah ni dikategorikan kepada dua kategori. Secara umumnya, yang pertama ibadah khusus. Maknanya ibadah khusus seperti yang kita bersembahyang, kita berpuasa, kita baca Quran, itu ibadah yang khusus. Ada yang disebutkan yang tertentu, kaedah tertentu yang dikhusus. Sembahyang begini caranya, puasa begini caranya, zakat begini caranya dan sebagainya, naik haji begini caranya. Satu lagi ibadah yang umum yang tidak dikhususkan kaedah, tapi puasa ibadah umum ini kalau dia menepati beberapa syarat, paling kurang ada 3 syarat penting. 3 syarat penting. Pertama, niatnya lurus betul kerana Allah, nawaitu lurus, ikhlas kerana Allah. Yang kedua, pelaksanaannya indah bercanggah dengan hukum hakam Islam. Apa jadi buat indah bercanggah dengan hukum hakam Islam? Itu pertama niat. Yang kedua, pelaksanaan indah bercanggah dengan hukum hakam Islam. Itu ya. Yang ketiga, bahawa aktiviti itu sesuatu yang halal daripada segi Islam, tidak bercanggah. Pertama pelaksanaan, kadang-kadang pelaksanaannya walaupun halal, pelaksanaan halal, tapi kadang-kadang pelaksanaan halal dan lurus. Sebagai contohlah, kita berniaga, contohnya berniaga. Niat berniaga apa untuk? Kan niat betul. Niat berniaga kan untuk mencari rezeki yang halal, betul, lurus untuk apa sebagai mencari rezeki, memberi makan pada nafkah pada keluarga, lurus. Dan kemudian pelaksanaan cara berniaga itu kena lurus juga. Jangan membuyuk timbangan, sebagainya, macam-macam lah. Jangan yang lurus. Caranya mesti lurus. Kemudian yang ketiga, apa yang kita perniagaan jelas yang haram. Yang halal, minta maaf. Yang halal. Jangan pula kadang-kadang berniaga yang dah halal. Atau sudah bercanggah. Jadi ini diterima. Tapi kalau yang halal, jangan yang dah halal sekarang. Contohnya berniaga dadah kan, buat cap sana, dadah cap masjid. Bukan mesti jadi halal. Yang haram tetap yang haram. Walaupun kita ni cuba bungkus yang cara halal, tapi yang haram. Jadi maknanya kalau lurus niatnya, perlaksanaannya betul, yang mana dia bercanggah, dan kedua perkara itu perkara yang halal di sisi Islam, maka secara umumnya apa yang kita buat menjadi ibadah. Kita bersukan, kalau cara bersukannya betul, 3 syarat, niatnya kerana untuk kesihatan badan, cara pelaksanaan yang dia bercanggah dengan menutup aurat sebagainya itu ini, kemudian benda yang sukan itu sukan yang tidak ada pergaulan lelaki perempuan, yang sukan yang sesuai, maka ia menjadi ibadah. Jadi maknanya dalam aktiviti kita seharian, apa yang kita buat boleh menjadi ibadah. Itu yang disuruh kita beribadah 24 jam. Hatta kita tidur, tidur niat untuk apa? Niatnya lurus. Aku supaya tidur aku sehat, besok aku boleh bekerja, boleh mencari rezeki, boleh melaksanakan tanggungjawab. Kemudian aku boleh bangun pagi subuh-subuh untuk bersembahyang subuh dan sebagainya. Jadi tidur itu pun beribadah. Sabtu dalam bulan puasa tidur pun jadi ibadah. Diam pun jadi ibadah. Sebagainya. Kalau semua kita laksanakan tidak bercanggah dengan Islam, maknanya daripada segi ibadah, kita disuruh beribadah 24 jam. Maknanya pastikan setiap tindak tanduk kita sesuai dengan kehendak-kehendak Allah. Kemudian kita bincang pula apa dia kualiti. Secara ringkas, kita bincang apa dia pula kualiti. Jadi untuk memahami kualiti ini, saya bagikan beberapa tamsilan, beberapa contoh. Contoh pertama, kalau kita pergi untuk makan bersama keluarga ke sebuah restoran, katakanlah restoran namanya restoran Hanafi, katakanlah di restoran ini kita dapat menikmati makanan lazat yang menyelerakan, ditambah lagi dengan khidmat pelanggan yang memuaskan hati, harga yang berpatutan, dan hiasan dalaman yang menarik. Jadi kalau kita ni pergi restoran ni, apa rasanya? Makannya selera kita makan, suasananya pun sesuai, layanannya pun okey, dapat diterima sebagainya. Apa yang kita anggap restoran? Adakah satu restoran yang memberi khidmat berkualiti atau tidak? Jadi tentulah kita pasti akan berkunjung lagi ke restoran ini bila ada kesempatan, serta akan bercerita pada orang lain mengenai restoran ini.
Ini adalah contoh restoran yang berkualiti, yang jelas membezakan daripada restoran yang taraf dengannya, yang membezakannya. Tentulah restoran yang berkualiti. Tapi kalau adalah satu restoran, alhamdulillah, contoh satu restoran, namanya saja hebat, namanya katakan apa? Namanya restoran ini, restorannya lazat selazat-lazatnya. Oh, hebat namanya. Jadi kita masuk, kita makan. Tapi bila makan di sana, Allah, indah juga berapa rasanya makanannya, layannya indah berapa. Kadang-kadang kebersihannya pun lebih kurang, ada lalat lagi apa. Walaupun namanya hebat, tapi isinya indah berkualiti. Lain kali kita ni kalau sudah masuk ke sana tu, Allah, lain kali I think this is the first and the last time. Berarti indah berkualiti. Tapi kalau dibandingkan dengan restoran yang pertama tu dia berkualiti. Tapi kalau segi pada aspeknya, fizikalnya kita lihat, sama aja kadainya, sama aja ruang kadai lebih kurang. Kan? Orangnya sama, makanannya, orang jenis makanannya sama, nasi, lauk, sayur, cuma memasaknya yang membezakannya tu. Rempah, resepi-resepi itu membezakan. Sama dan nyaman-nyaman, tapi asasnya sama saja tu. Ada garam, ada masing-masing ada sama, boleh membeli semua barang. Cuma campurannya dan sebagainya, cara masak benar, layanan orang itu, atau hiasan dalamnya itu yang membezakannya sesuatu restoran itu berkualiti dan tidak berkualiti. Ini kita akan memahami maksud kualiti itu. Maksud kualiti bukan segi nampak fizikal saja, tapi satu yang menjadi satu ada nilai tambahnya, kan? Kemudian contoh kedua kita lihat pula, ada dua orang yang berjiran, Amai dan Amoy. Mereka hidup berjiran dan sama-sama mereka ingin menanam pokok mangga di tanah di belakang rumah masing-masing. Kalau sudah berjiran hampiran sebelahan, tanah itu lebih kurang sama tanahnya. Lebih kurang lagi ya, lebih kurang tanah itulah. Kemudian Amoy membiarkan saja pokok itu hidup dengan sendirinya selepas ditanam, dibiarkan. Ditanam, okeylah, selesai, aku dah tanam pokok. Harap pokok ini akan tumbuh, hidup, mau memberi buah sebagainya. Tapi Amai, selain daripada menanam itu, kemudian ia pula menjaga pokok mangganya dengan rapi, di mana ia sering menyiram pokok tersebut serta membubuh baja yang bersesuaian pada pokok itu. Okey. Itu Amai, apa yang Amai lakukan. Jadi kalau kita bezakan pokok tanaman Amai yang tumbuh dengan subur dan menghasilkan buah yang banyak dibandingkan dengan tanaman Amoy yang lebih kurang saja pertumbuhannya tu. Di samping itu, Amai juga berusaha menjaga pokok daripada makhluk perusak. Jadi maknanya Amai ia lebih bukan saja menanam, tapi ia memberi satu lagi nilai tambah, satu kualiti, dijaganya walaupun segi membalik sama pokok ini lebih kurang lah, tanahnya sama, cara menanam pun sama, tapi kemudian itu servis khidmat, kemudian disiramnya air, dibaginya baja, dijaga daripada makhluk perosak atau lagi itu kualiti yang menjadikan pokok itu tumbuh dan juga kemudian setelah beberapa tahun akan jadi subur dan menghasilkan buah yang lebih baik, lebih banyak dibandingkan dengan pokok yang ditanam oleh Amoy. Jadi Amai adalah contoh seorang penanam pokok yang berkualiti. Jadi kalau kita lihat dalam perkara ini, yang contoh pertama tadi, restoran tersebut yang saya sebutkan asalnya sama saja, tapi ia ada nilai tambah yang merupakan faktor penentu, kan? Dan dalam contoh kedua tadi, kalau kita lihat, kan, dalam contoh kedua tadi, Amai dan Amoy mempunyai jenis pokok anak pokok yang sama, tanah juga lebih kurang sama, tapi apa membezakan ialah daripada segi penjagaan baja dan siraman air. Jadi dalam perkara ini kita kaitkan dengan ibadah pula. Jadi kualiti ini sebenarnya merupakan sesuatu yang menjadikan sesuatu perkara itu lebih meningkat nilainya. Dalam segi beribadah yang kita lakukan, kalau lahirnya sama aja kadang-kadang, sama macam tadi memegang tasbih ke, memegang Quran, sembahyang pun lebih kurang sama aja usulnya dari luar. Sama kadang-kadang sebagainya itu ini. Tapi yang membezakan ialah apa? Kualiti ibadah itu. Kualiti itu apa yang kita nak ingin sembahkan kepada Allah. Karena kita yang menyembah Allah, ingin kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang membezakannya. Saya teringatlah Abdullah kisah dua anak Nabi Adam, Habil dan Qabil, ketika mereka disuruh berkorban, mempersembahkan korban kepada Allah Subhanahu wa taala. Watlu alaikum naba'na Adam bil haqqi iz qaraba qurbanan fatuqbila min ahadima wa lam taqabbal min al-akhar. Kami ceritakan kepada kamu dua orang anak Adam, di mana apabila mereka ingin berkorban itu, maka salah seorang korban mereka diterima dan seorang ditolak.
Kenapa seorang diterima? Karena Habil bila berkorban diambilnya perkara yang apa? Kalau daging sapi kambing kibas yang lampu yang baik yang bisa tanaman sehat tanaman pun yang baik, tapi Kabil pula yang lebih kurang cincai alah syarat mana kambing yang kurus kali makanan sayuran yang sudah layu berapa lah dipersembahkan. Jadi salah satu syarat mereka mengetahui nanti macam mana korban mereka terima itu, mereka letakkan kemudian akan ada api menyambar, Allah kata. Jadi lihat sana bila tanah Allah menerima korban Habil kerana dia berkualiti. Tapi Habil ini berkualiti. Jadi maknanya kalau kita akan beribadah menyembahkan kepada Allah, Allah akan terima perkara yang berkualiti. Jadi perkara yang berkualiti. Tapi itulah kita mesti meningkatkan kualiti ibadah ini. Ini yang ingin kita bicarakan dengan lebih lanjut, bahawa kita meningkatkan kualiti ibadah sebagai satu persembahan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk berbicara ini, saya akan memperbicarakan berkisar kepada 4 persoalan ini. Pertama, kenapa kita perlu beribadah? Saya rasa sedikit banyak saya sudah jawab, kita perlu beribadah. Kenapa? Karena itu adalah kewajiban kita. Ya. Satu, perintah Allah Subhanahu wa taala. Satu, sifat kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai pencipta kita. Satu sifat kehambaan. Dan juga sebenarnya ibadah ini merupakan makanan rohani. Pasal saya terangkan tadi yang ada beri pilihan ni rohani kita, sama ada patuh kan tidak patuh. Jadi ibadah sebenarnya makanan rohani. Kalau jasmani kita perlu makan, rohani pun perlu makan. Jadi ibadah ini adalah makanan rohani yang menyebabkan rohani kita sehat. Jadi siapa yang kurang beribadah berarti dia kurang makan, beri makanan rohani, berarti rohaninya mungkin tidak begitu sehat. Tidak begitu sehat, seperti juga jasad kita perlu makan. Jadi kita perlu beribadah selain daripada perintah Allah, sebenarnya ia merupakan makanan rohani kita ni. Ini unsur-unsur kerohanian. Apakah objektif atau yang kita ingin perolehi daripada melakukan ibadah? Apa objektif ibadah ini? Apa tujuan ibadah ini? Adakah Allah memerlukan ibadah ini kalau kita katakan kita mogok Allah? Aku kan mogok aku melihat macam mana? Kalau aku beribadah, macam mana Allah? Baru padan muka Allah, aku beribadah. Apakah Allah perlu ibadah kita? Allah tidak perlu ibadah kita. Allah ni sifatnya ghani, maha kaya. Mana maha kaya? Ia tidak bergantung pada makhluk. Makhluk beribadah kah? Makhluk ini beribadah kah? Allah tidak akan bertambah. Kalau kita beribadah banyak-banyak hebat-hebat, tidak akan meningkatkan kehebatan Allah. Kebesaran Allah tetap sudah maha besar, maha hebat, maha agung. Itu Allah. Dan kalau kita tidak beribadah, kalau kita mengaku ibadah, ia tidak akan menjejaskan kehebatan Allah. Allah tetap maha agung. Maksudnya segala perbuatan kita tidak menjejaskan taraf Allah. Tidak ada memberi kesan kepada Allah, karena Allah sifatnya ghani, maha kaya. Ia sudah cukup kaya. Dia tidak perlu kepada ibadah hamba ini. Jadi siapa yang perlukan ibadah? Sebenarnya hamba itu sendiri yang perlu ibadah. Kerana dengan beribadah, bila dia mendekatkan diri dengan penciptanya, dengan Khaliqnya, maka hamba itu akan mendapat ganjaran daripada Allah. Dia akan beruntung di akhirat. Bukan di akhirat, di dunia pun yang saya terangkan tadi, ia mendapat makanan rohaninya. Dan bila dapat makanan rohani, hatinya akan menjadi tenang. Kerana Allah menerangkan dalam satu ayat, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Sesungguhnya dengan berzikir, dengan mengingat pada Allah, boleh memberikan ketenangan kepada hati. Jadi ibadah ini kita mengingat Allah, hasilnya kembali pada kita. Macam kita ni mengumban, melimparkan bola ke dinding, mengantul arah ke tani, melantun balik arah ke tani lah. Dapatkan hasil, tani umbankan, hasilnya balik kepada petani. Petani membuat satu investment, satu peleburan, maka keuntungannya balik arah ke tani. Bukan untuk Allah, untuk petani sebenarnya. Jadi objektifnya itu ialah petani yang mendapat untung. Allah tidak memerlukan ibadah kita. Kalau seluruh manusia dalam dunia ini pun membuat ibadah, Allah anda rugi. Yang rugi kita. Kita yang rugi. Kita yang sakit jiwa, kita yang jiwa gelisah, kita yang tidak akan tenang jiwa kita. Kalau kita tidak ikut undang-undang Allah, Allah anda rugi. Tapi kita yang hidup pura-peranda. Ini yang maknanya kita mesti faham. Objektif itu adalah untuk kita sebenarnya kembali pada kita. Untuk ketenangan jiwa kita, untuk kesehatan rohani kita, untuk kebaikan kehidupan kita di dunia, untuk bekalan kita di akhirat kelak. Itu tujuan beribadah ini. Untuk kita sebagai hamba, kita adalah hamba Allah. Karena kita ini diuji oleh Allah Subhanahu wa taala.
Apa pula ruginya kalau akibatnya kita tidak melakukan? Saya terangkan, kalau apa ruginya kalau ibadah? Kita yang rugi. Jiwa gelisah, tidak tenang dan sebagainya, itu jiwa itu. Padahal hakikat manusia ini mesti dia kembali kepada Allah, karena kita asal dari Allah, innalillah, dan kita akan kembali kepada Allah. Berarti kita yang akan rugi. Kita yang akan rugi. Kita bukan Allah yang rugi, kita rugi. Jadi kita akan rugi. Kita akan rugi. Contohnya lah, sebagai saya contoh lagi ya. Alhamdulillah, katakanlah kalau ada seorang tu pesakit, berjumpa doktor. Kemudian doktor bagilah ubatnya, prescribe ubatnya. Ini makan ubat ini 3 kali sehari, yang ini makan 2 kali sehari dan sebagainya. Insya-Allah. Ya, kalau kau makan ubat ini kau akan sembuh, insya-Allah ya doktor. Kalau doktor Islam lah, insya-Allah. Okey, pesakit datang, okey. Kalau pesakit yang baik, dia yakin doktor itu, maka dia akan beritahu, terima kasihlah doktor, insya-Allah saya ini ada penyakit dan saya akan ikut nasihat doktor sebagainya, saya akan ubat, insya-Allah malam saya sembuh. Tapi kalau ada yang penyakit yang mengada-ngada, pula sakit yang mengada-ngada, kata, tanyakannya, doktor boleh saya tanya, apa dia, kalau saya makan ubat ini, apa yang saya untung, dan kalau saya tidak makan, adakah tuan doktor yang rugi? Segi bayaran lah sebagainya. Mungkin sebagainya. Kalau doktor yang bijaknya, wahai pesakit yang bijak laksananya, saya bagi ubat ini bukan untuk kepentingan saya. Kalau segi bayaran mungkin dah, tapi tujuannya awak sakit kerana awak perlu ubat. Jadi kalau awak makan, awak insya-Allah mungkin sihat, mungkin awak yang untung. Tapi kalau awak tidak makan, awak buang, awak rugi, saya tidak rugi. Jadi kamu yang akan untung, kamu yang rugi. Kalau jiwa kalau badan sakit perlu makan ubat, saya tidak untung, saya tidak rugi. Tapi kamu yang untung, kamu yang rugi. Kamu dah beli ubat, kena bayar, kena makan. Kalau buang, kamu rugilah. Selain rugi itu, kamu tidak akan sembuh. Segi kebiasaannya, kalau ataupun lambat mungkin sembuh. Jadi macam itulah kita ni beribadah ni sebagai ubat untuk menenangkan jiwa, sebagai ubat untuk menyembuhkan jiwa. Mungkin ada yang rasa gelisah, sebagainya, kita beribadat. Kalau kita beribadat, Allah tidak untung, tidak rugi. Macam kita makan ubat. Ini adalah di antara cara-cara kita untuk kita dapat kemenangan, keuntungan bahawa kita beribadah. Tenang jiwa. Tenang jiwa. Kita lihat tenang jiwa kita. Jiwa kita akan menjadi tenang. Jadi seorang yang personalitinya yang stabil. Yang stabil personalitinya. Yang hidupnya yang tentram dan sebagainya. Kemudian bagaimana pula kita ingin meningkatkan kualiti ibadah? Macam mana? Macam mana kita ingin meningkatkan kualiti? Ada beberapa cara lah. InsyaAllah kita akan terusnya bincang beberapa cara untuk kita meningkatkan ibadah. Sebelum itu kita bincang dulu apa dia ibadah yang tidak berkualiti. Untuk kita memahami ini. Apa dia ibadah yang tidak berkualiti? Tadi tak berkualiti, tapi untuk memahami ibadah berkualiti, kita lihat apa yang ibadah yang berkualiti. Pertama, ibadah yang berkualiti, ibadah yang tidak ada penghayatan atau roh. Yang ada roh ibadahnya tu. Maksudnya tidak ada penghayatan. Kalau sembahyang kan, contohnya kalau sembahyang nampak sama zahir, tapi tidak ada menghayati apa yang dibacanya, tidak ada fokus, tidak ada khusyuknya, lebih kurangnya main-main. Orang sembahyang, orang rukuk sebagainya. Yang tidak ada penghayatan dalam apa yang dilakukannya dalam ibadah itu. Tidak ada penghayatan. Ya semata sebagainya orang perkara rutin saja. Sembahyang lah, tapi dia cuma meningkatkan kualitinya tu. Macam orang buka kedai juga, tapi tidak menjaga kualitinya. Macam mana akan pelanggan datang? Ini orang macam syarat saya tu. Syarat ya, jangan indahnya. Jangan indahnya. Jangan indahnya. Sembahyang juga. Berzikir juga. Tapi sebagainya itu penghayatan. Maknanya ia menjaga selain daripada ibadah, menjaga perkara apa yang anda boleh lakukannya. Itu kan menjaga penghayatannya. Macam pokok kita tanamkan. Pokok yang tanam tadi tu. Bukan yang syarat menanam pokok saja, tapi mesti diberi baja. Maknanya diberi baja, kemudian dijaga lagi daripada makhluk perosak. Macam juga ibadah kita ni. Kita ni beribadah, selain daripada kita ibadah tu, jangan biarkan makhluk perosak. Maknanya perkara maksiat yang merosakkan ibadah kita ni tu. Yang boleh merosakkan ibadah, jangan dibiarkan di sana. Jadi pertama, tiada penghayatan. Itu ibadah yang tidak berkualiti. Yang kedua, ibadah yang tidak berdasarkan ilmu. Main hantam-hantam saja ni. Anda tahu apa dibuatnya. Anda tahu buat. Orang kan berbisnes, tapi dia belajar ilmu bisnes. Contohnya, kan Anda tahu. Jadi ia main bantai-bantai kannya.
Sebab Islam perlu kita berilmu. Ini kita mengetahui lurus ke indah caranya kita beribadah itu. Lurus ke indah. Jadi kalau ibadah berdasarkan ilmu, berarti ibadah yang mungkin tidak menepati kehendak yang Allah kehendaki. Jadi mesti berdasarkan ilmu. Apa yang kita lakukan itu ada ilmunya. Kita faham kenapa ibadah. Apa syarat-syarat sahnya, apa syarat-syarat batalnya satu ibadah itu. Kan? Dan kemudian kita melihat ibadah yang tidak mencapai objektif, yang tidak membuahkan hasil. Itu ibadah berkualiti. Apa objektif ibadah? Selain kita terangkan tadi, untuk keterangan juga, satu lagi objektif ibadah ialah apa? Untuk membentuk pribadi kita ini. Pribadi supaya menjadi pribadi yang muslim. Dan saya akan terangkan bahawa di antara buah ibadah itu ialah akhlak. Akhlak itu adalah buah ibadah. Akhlak adalah buah ibadah. Maknanya kita beribadah itu, yang kita beribadah apa? Kita beribadah supaya jadi orang baik, membentuk pribadi kita, menjadi makanan rohani. Dan dengan itu bila kita beribadah itu akan terserlahlah dalam diri kita kepribadian yang unggul, akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia. Umpama kita nanam pokok, kita nanam pokok-pokok, kita nak hasilnya adalah buah yang kita akan dapat petik. Buah itulah kita umpamakan sebagai akhlak. Kalau kita beribadah, umpama nanam pokok, buahnya itu adalah akhlak. Maknanya orang yang beribadah akan terserlah akhlak yang mulia dalam dirinya, pribadinya. Tapi kalau orang itu beribadah, tapi masih akhlaknya lagi teruk, berarti ibadahnya tidak mencapai objektif. Dalam satu hadis ada Rasulullah terangkan bahawa, hadis ini panjang, saya sebut dalam bahasa Melayu lebih kurang, maknanya diterangkan kepada Rasulullah ada seorang perempuan, dia kata, dia rajin bangun malam ibadah, siang hari dia berpuasa sebagainya. Cuma satu saja bahawa perempuan ini diantaranya sikap perempuan ini, sahabat kata perempuan ini dia menyakiti jirannya dengan lidahnya. Maknanya dia ni kadang mengata orang lah, mengumpat dan sebagainya, macam itulah namanya. Maka Rasulullah mengatakan tiada ada kebaikan pada perempuan itu, dia adalah ahli neraka. Masya Allah. Wa iyyazubillah. Jadi maknanya, kenapa? Ini Imam Ghazali memetik dalam Ihya ni hadis ini. Jadi maknanya perempuan itu walaupun dibangun malam, berpuasa, tapi tidak membentuk kepribadian. Patutnya kalau orang sudah beribadah ni, dia cuba menghindarkan perkara-perkara yang tidak elok ini. Itu adalah bukan akhlak yang baik. Akhlak baik tidak kita mengata sebagainya, tidak tentu pasal dan sebagainya. Maknanya menunjukkan terserlah terbentuk kepribadian mukmin, akhlak yang mulia. Sebab Rasulullah SAW, kenapa Rasulullah SAW diutuskan? Di antara Rasulullah diutuskan ialah innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Rasulullah kata, tidak aku diutus ke dunia kecuali untuk menyempurnakan akhlak. Jadi akhlak yang sempurna itu melalui peribadatan. Satu di Islam kita beribadah supaya kita sempurna akhlak. Dalam satu hadis Nabi mengatakan akmalul mu'minuna imana ahsanahum khuluqa. Mukmin yang paling sempurna imannya ialah mukmin yang paling baik akhlaknya. Jadi kenapa sebut akhlak? Kenapa tidak ibadah? Kalau orang itu baik ibadahnya, memang sudah tentulah akhlaknya baik. Karena ibadah, akhlak itu merupakan buah pada ibadah. Kita akan bertanam pokok, kita lihat kalau pokok itu ditanam baik dan sebagainya, buahnya akan jadi baik, berarti pokoknya baiklah, tanamannya lurus lah, bajanya lurus. Tapi kalau hasilnya pokok-pokok tanam tapi patutnya berbuah, berarti something wrong pokok itu. Dah lurus tu cara bertanaman tu. Bajanya dah luruskan, dah dijagakan dan sebagainya. Atau pokoknya buruk ke busuk ke apa sebagainya, ada yang dah lurus, tanahnya dah sesuai ke sebagainya. Berarti cara beribadahnya tu indah lurus. Jadi kalau Saudara Abdullah bincangkan bincang panjang cerita ini. Ini dalam kesimpulan inilah. Jadi kita lihat ya. Jadi kalau dalam kita untuk meningkatkan kualiti beribadah ini, maknanya kita ada perlu asas. Di antaranya lah karena kita dalam beribadah itu ada penghayatan. Kedua kena berdasarkan ilmu. Yang kedua pastikan ibadah itu yang sebagai didikan pada kita untuk membentuk pribadi mukmin yang sejati. Seorang akhlak yang bermulia sesuai dengan mana tujuan kita, tujuan Rasulullah itu adalah untuk mendidik kita menjadi akhlak yang mulia. Jadi itu yang kita mahu. Itu di antaranya lah. Itu ibadah yang berkualitas. Dan kalau ibadah itu tidak mencapai, berarti itu tandanya ibadah kita belum berkualitas. Dan kita perlu cek balik ibadah kita. Kenapa ibadah kita? Tingkatkan, kita belajar dan sebagainya, tanya orang, berbincang dan sebagainya. InsyaAllah. Karena mungkin masa kita agak terbatas, dihadkan. InsyaAllah mungkin dalam perkara ini banyak sebenarnya kita bincang. Tapi itulah yang dapat saya sampaikan pada pagi ini dalam usaha kita untuk meningkatkan ibadah, kualiti ibadah kita. InsyaAllah.